Satu dua tiga. Didik TV KPM. Assalamualaikum semua. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM pada hari ini dalam slot menengah rendah dalam mata pelajaran pendidikan jasmani. Ha, sekarang ni saya berada di SMK Padang Tembak Kuala Lumpur. Apa bising-bising kat belakang sana tu? Diorang nampak macam main baling-baling bola. Ha, anda nak tahu apakah aktiviti kita pada hari ini? Tapi sebelum tu, kita saksikan profil guru kita. Bersama dengan kita pada hari ini juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Siti Zubaidah Ahmad daripada Sekolah Pendidikan Khas Kuantan Pahang. Dan tak sabar kita nak bersama dengan guru kita pada hari ini, tetamu istimewa kita iaitu Cikgu Muhammad Faizul Azli Abdul Muzaffar. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, terima kasih. Baik, syukur Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu Aman kerana bersama dengan kita pada hari ini. Tapi tadi bukan main lagi, Cikgu baling bola dekat saya, habis saya mati tadi Cikgu. Apa okay kaitannya game kita tadi dengan topik kita pada hari ini Cikgu? Okey, baiklah. Kalau kita tengok tadi, Aiman telah dibaling masa slot gimmick tadi kan, Aiman telah dibaling oleh beberapa biji bola. Okey, tepat kesasaran. Maksudnya di sini dalam permainan ini dodgeball, kita kena baling serentak untuk mematikan pihak lawan supaya pihak lawan tu jadi kelangkabut, dia tak dapat nak elak. Betul cikgu. Memang kelangkabut tadi. Memanglah saya tak belajar lagi. Saya tak tahu lagi macam mana nak main. Tapi okay cikgu, lepas saya belajar nanti, saya nak lawan dengan cikgu, mesti saya menang. Boleh, saya pun tak sabar nak main dengan Aiman. Insya-Allah. Okey cikgu. Jadi cikgu, sukan ataupun aktiviti yang kita nak lakukan pada okay hari ini jarang-jarang juga kita dengar cikgu. Betul. Cikgu boleh cerita ke tak apakah pencapaian terbaik cikgu dalam sukan ini cikgu? Baiklah, dalam sukan dodgeball ini saya mula menyertai pasukan dodgeball Malaysia pada tahun 2018. Kami telah pergi di New York, USA dan bertanding di pertandingan dodgeball Piala Dunia. Wow. Dan kita mendapat tempat kedua. Itu dia. Maknanya yeah saya bersama dengan pemain kebangsaan ni. Saya sebagai fisioterapi. Oh, fisioterapi. Ya, saya kena jaga yeah pasukan tu supaya dia sihat dan boleh menang. Okey, baik cikgu. Jadi, okay, apa yang perlu kita ada dalam sukan dodgeball ni cikgu? Baiklah, sebelum kita pergi lebih lanjut, jadi saya nak terangkan dulu asas permainan dodgeball. Apa baik yang perlu kita adalah untuk permainan dodgeball ini ya. Okey Aiman, kita ambil bola dulu Aiman. Okey cikgu. Okay. Yang ni warna orange, yang ini warna biru. Baiklah. Ada beza cikgu eh? Okey, dia ada beza antara kedua-dua jenis bola ini. Okey, dalam dodgeball ni ada dua jenis bola. Yang pertama yang saya pegang ini kita panggil bola foam. Dia macam span ya, lembut. Okey, dalam konteks PJ kita, subjek kita dalam silibus kita menggunakan bola foam. Okay. Tetapi yang pada Aiman ini pula dipanggil bola fabric. Okey, boleh Aiman boleh rasa okay kan, dia macam kain ya. Lembut juga. Yes, lembut juga. Okey, yang ini di pertandingan MSS, MSSWP di peringkat negeri kita menggunakan bola fabric. Jadi di peringkat PJ, tapi sebenarnya memandangkan dodgeball ini adalah permainan rekreasi, dia sebenarnya tidak rigid. Dia boleh main dengan apa sahaja jenis bola. Tak ada masalah. Tak ada masalah Aiman, sebab kita ni ialah konsep kita konsep rekreasi, riadah. Yeah. Jadi kita jangan terikat dengan jenis-jenis bola ini. Tapi nampak macam kecil sikitlah cikgu. Saiz apa ni cikgu? Betul. Sama ya, saiz dia 7 inci. 7 inci. Ya, betul. Dekat sini tulis saiz 3 cikgu. Ya, betul. Kalau bola sepak saiz 5 kan. Betul, betul. Okey, jadi inilah sedikit tentang bola dodgeball. Kemudian saya nak terangkan juga mengenai saiz gelanggang dia Aiman. Okey, dalam konsep rekreasi sebenarnya dia asalkan kita ada ruang yang mencukupi untuk bermain. Tetapi ini kita cerita mengenai saiz gelanggang bila kita nak bermain di peringkat lebih tinggi. Okey, kita lebih kurang pembukaan gelanggangnya 60 kaki
lebar 30 kaki. Jadi kita ada dalam tu ada line juga. Line tengah dia, ada line untuk mengaktifkan line dan juga ada garisan di belakang. Jadi bila kita bermain di dalam gelanggang itu. Tetapi macam saya kata tadi, dalam konteks PJ, rekreasi, kita boleh modify. Kita boleh orang kata menggunakan apa saja saiz asalkan bersesuaian dengan ruang yang kita ada. Ha, tapi kalau dekat sekolah saya, buat ada gelanggang bola tampar, boleh tak nak guna gelanggang? Tak ada masalah sebenarnya. Ha. Asalkan kita ada ruang yang mencukupi untuk bermain. Okey, cikgu. Berapa orang pemain yang diperlukan? Baiklah. Yang diperlukan dalam gelanggang, 6 orang. 6 orang? Ya, tetapi macam saya kata, modifikasi. Kalau di rumah, anda di rumah tidak mencukupi, pemain tak cukup, kita boleh main 2, 3, 4. Asalkan konsep bermain itu tidak lari. Kita boleh baling, boleh tangkap, boleh mengelak dan boleh mengadang. Yang paling cukup. Penting, cikgu, berpeluh. Yang penting, ya, betul. Yang penting kita berekreasi, kita berpeluh. Itu yang paling penting, Aiman. Tapi cikgu, yang paling penting sekali, bola yang kita main ni bersifat lembut cikgu. Tidak mencederakan. Tidak mencederakan. Jangan risau ya, anak-anak murid di rumah, jangan risau untuk bermain sebab belum ada lagi orang kata sampai cedera yang teruk bermain dodgeball. Jangan risau. Walaupun saya dibaling bertalu-talu tadi, cikgu. Ya, betul. Sebab dia kita fun, kita happy. Kadang-kadang bila kita kena tu, kita rasa macam teruja untuk bermain semula. Betul. Berapa minit yang diperlukan, cikgu, dalam satu-satu perlawanan? Okey, syarat dia kita bermain dalam masa 2 minit. Tetapi mengikut kalau macam dalam konteks PJ, kita tengok anak murid kita ramai, kita boleh kurangkan lagi. Bila kita nak mula main, cikgu? Mula-mula kita dah rumah, dah tak sabar dah nak bermain bersama dengan cikgu. Baiklah. Kita berehat seketika, cikgu. Baiklah, okey. Murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, nanti kita lawan sama-sama, okey? Tunggu selepas ini. Tahukah murid-murid, permainan dodgeball diperkenalkan di Malaysia pada tahun 2009. Sukan dodgeball mempunyai dua persatuan di Malaysia, iaitu Persatuan Dodgeball Malaysia, MAD, dan Persekutuan Dodgeball Malaysia, MDF. Didik TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM pada hari ini dalam slot menengah rendah dalam mata pelajaran pendidikan jasmani. Okey cikgu, saya dah tak sabar dah nak mulakan permainan kita pada hari ini. Okay. Cikgu, macam mana kita nak main permainan dodgeball ni cikgu? Okey. Okey. Ramai yang salah sebut tadi Aiman sebut apa? Dodgeball. Dodgeball cikgu. Okey. Jadi saya nak betulkan murid-murid di rumah juga tolong sebut perkataan yang betul-betul. Kita panggil dodgeball. Okey, sebut dulu mah. Dodgeball. Betul, Aiman. Cantik. Okay. Okay. Jadi macam mana cara kita nak main permainan ni, cikgu? Okey, untuk permainan dodgeball ini, kita memerlukan yang paling penting kita mesti ada dua kumpulan. Okey, dua kumpulan, murid-murid dibahagikan dua kumpulan. Jumlah kumpulan terpulang mengikut kesesuaian. Ketika itulah bila kita nak bermain. Kalau ada 4 orang, 2-2. Kalau ada 6 orang, 3-3. Jadi kita boleh bermain mengikut kesesuaian jumlah ketika itu. Okey, jadi kita dah bagikan dua kumpulan murid-murid. Kemudian bola ini kita susun di tengah-tengah, Aiman. Okey, murid-murid akan susun bola di tengah-tengah garisan. Kita ada gelanggang kan? Jadi kita ambil center line ataupun garisan tengah, kita susun elok-elok bola. Kemudian bila kita dah susun, bila pemain akan berada di belakang kedua-dua gelanggang. Maksudnya gelanggang belakang line tu, murid-murid akan tunggu di belakang gelanggang. Okey. Okey, bila cikgu memulakan permainan atau siapa saja boleh memulakan permainan ini, okey, whistle dan sebagainya, murid-murid akan berlari mengambil bola yang di tengah itu. Okey, bola itu kita susun dua bahagian, kanan dan kiri. Jadi maksudnya bila kita memulakan permainan, murid-murid akan berlari mengambil bola di sebelah kanan. Contohnya kita ada 3 bola, ada 6 bola. 3 kanan, 3 kiri. Maksudnya, kalau saya di sebelah kanan, saya akan bola ambil di sebelah kanan. So kalau Aiman di sebelah kiri, ambil sebelah kanan Aiman. Jadi tidak akan berlaku pertembungan. Okey, jadi bila dah ambil bola, okey, murid ambil bola, dia perlu mengundur dulu. Dia ada satu garisan dipanggil garisan seragam untuk kita aktifkan bola itu supaya bola itu sah untuk dibaling kepada pihak lawan. Peluru tu baru hidup. Baru hidup. Baru hidup. Ya, betul, baru hidup. Kalau tak, dia tak hidup. Sebab kalau ambil terus baling senang, Aiman.
Kita dah lama jadi juara. Maknanya cara untuk mengaktifkan bola itu adalah membawa ke belakang. Ke belakang. Sama ada murid yang mengambil itu mengundur ataupun murid itu ambil dan campakkan bola itu ke belakang kawan dia. Boleh baling terus, cikgu, eh? Baru boleh baling. Okay. Kalau dia ambil dan dia terus baling pihak lawan, tak sah. Tak kira? Tidak kira. Okay. Sebab mudah sangat. Sebab kedua-dua dah berada di depan. Jadi orang kata tak adil. Jadi kena bawa ke belakang dulu. Ha, itu sebahagian permainannya lah, Iman. Selain itu, bila kita bermain bola, bila terkena badan, pemain akan disingkirkan, mati. Okey. Ha, jadi bola tu kena baling tepat ke arah lawan. Dia tidak boleh kena court, surface, atas, bumbung, tiang, tak boleh. Bola kita baling shoot terus kepada pihak lawan, baru dia mati. Tapi hati-hati ya, penonton di rumah. Kalau bola itu pihak lawan dapat tangkap. Ha, jadi kadang-kadang ada pemain lawan kita dia cekap, dia menangkap. Bila dia tangkap bola, murid-murid yang baling bola itu akan disingkirkan. Oh. Ya, jadi berhati-hati bermain dodgeball, jangan sampai bola kita baling ditangkap oleh pihak lawan. Aha. Kita pula akan mati. Kita akan mati. Okay. Jadi sebab kita baling pada orang yang menangkap bola, kita mati. Yang menangkap bola itu pula, dia dapat menyelamatkan satu nyawa. Misallah kata Aiman, okay. Aiman berada di keluar. Saya ni kawan Aiman. Jadi saya dapat tangkap bola pihak lawan kita. Jadi Aiman akan keluar. Oh. Jadi murid-murid yang berada di luar yang dah mati boleh masuk balik main. Itu dia. Dapat nyawa. Dapat nyawa baru. Okay. Macam main game. Masuk balik nyawa. Okey. Baik cikgu, kalau kita nak baling bola tu, ada tak bahagian-bahagian tertentu yang kita tak boleh baling? Ataupun kita boleh baling kat mana pun boleh cikgu? Okey, kita digalakkan untuk murid-murid kita supaya kita baling hanya di bawah leher sampai ke kaki. Okey, kita elakkan bahagian kepala lah kalau boleh kan. Sebab kita kadang bola ni kita baling, dia akan pergi tu orang kata tidak boleh dijangka. Betul. Jadi kita ni kalau kita bermain, kalau boleh kita elakkan di bahagian kepala. Kita baling ke bahagian leher ke bawah. Itu okay, dia. Kita banyak pilihan sebenarnya. Sebab begitu banyak anggota badan kita, bahagian-bahagian kita boleh baling. Mana-mana saja menyentuh bola, murid-murid baling, kena pihak lawan, tak kisah jari dan sebagainya, pemain akan disingkirkan. Okey cikgu, adakah kesemua pemain akan masuk ke dalam gelanggang ataupun hanya satu ataupun dua pemain saja yang duduk di tengah gelanggang dan yang lain standby di luar cikgu? Okey, maksudnya kalau kita konsep permainan ini, maksimum kita main 6 orang. Okey, 6 orang. Jadi kita penuhkan dulu 6 orang dalam gelanggang. Jadi bermain, dia terus bermain. Tapi misal kata tak cukup, itu yang saya cakap tadi, konsep dia rekreasi. Jadi tak semestinya dia 6 orang. Ha. Dia boleh jadi 5, boleh jadi 4, boleh jadi 3. Kita boleh ubahlah cikgu. Kita boleh ubah mengikut kesesuaian ketika itu. Yang penting berpeluh. Yang penting macam tadi yang macam cakap berpeluh. Jadi cikgu, bagaimana kita nak pastikan bahawa satu kumpulan itu menang? Okey, soalan yang baik. Soalan yang baik, okey. Bagaimana kita kalau murid-murid memastikan pasukan murid-murid itu boleh menang? Jadi kita mesti ada masukkan strategi. Strategi menyerang, strategi bertahan. Kita akan beritahu kawan-kawan kita, kita attack satu sasaran. Kita baling serentak. Apabila kita buat beberapa kali, for sure kita punya pihak lawan akan tak mudah untuk bergerak. Bola datang serentak. Kalau satu, dua, dia senyum elak. Tapi kalau datang sekali empat, sekali tiga, macam Aiman pun dah ada pengalaman tadi kan. Susah nak elak. Memang tak boleh nak elak. Betul, cikgu. Ha, itu strategi kalau kita nak menang. Selain banyak lagi lah. Okey, jangan duduk di hadapan. Kita duduk agak-agak di belakang sikit. Lepas tu murid-murid boleh duduk antara orang kata, jangan duduk berkumpulan. Senanglah pihak lawan nak attack. Duduklah biar berselerak sikit. Itu antara orang kata strategi dalam permainan dodgeball. Jadi, saya nampak cikgu dalam permainan dodgeball ni, dia perlukan kerjasama. Apa bentuk kerjasama yang kita perlukan dalam tim ini supaya kita boleh menang, cikgu? Baiklah. Soalan juga soalan yang baik. Okey, untuk bentuk kerjasama ini senang saja. Kita sentiasa berkomunikasi. Apabila kita terus berkomunikasi semasa bermain, kita akan tahu, okey, mana kawan kita nak pergi, apa yang kita nak buat. Tak boleh senyap, cikgu. Tak boleh senyap. Maksud contoh macam tadi juga, contoh gimmick tadi. Sebelum mereka membaling bola pada Aiman tadi kan, okey, nampak tak murid-murid itu baling, dia mesti dah berpakat. Okey, kita baling kepada sasaran yang itu. Jadi, bila dia berpakat, barulah bola itu sampai. Objektif itu pun sampai. Kalau kita buat sendiri dalam court, tak mungkin bola akan sampai ke sasaran yang sama.
That's why komunikasi tu sangat penting di dalam pasukan. Saya tengok murid-murid kita, cikgu, kalau dia baling tu muka marah betul, cikgu. Perasaan itu. Perasaan. Dia macam teruja. Macam kita tadi kan, awal-awal tu macam, ui, teruja nak main dah semua ni kan. Sebab dia fun game. Dia seronok bila kita kena, dia keluar masuk, keluar masuk, dia jadi happy. Jadi, cikgu, balingan yang betul itu adalah balingan daripada atas ataupun tepi ataupun bawah, cikgu. Itu orang kata kaedah lontaran itu boleh digunapakai semua. Ikut orang kata strategi dan ikut kesesuaian. Contoh pula, kalau bulat murid-murid di rumah, contoh pihak lawan depan mata kita, kita boleh balik macam tu je. Objektif dia, kita boleh mematikan pihak lawan. Itu objektif utama. Objektif dia, kita kena matikan pihak lawan. Dan permainan ni hanya untuk lelaki saja ke ataupun boleh juga untuk perempuan juga? Boleh. Bila kita konsep berikasi ni, maksudnya lelaki ke, perempuan ke, dewasa ke, kanak-kanak ke, asalkan apa, Aiman, berpeluh. Macam mana boleh kita menentukan pemenang tu, cikgu? Okey, kita nak menentukan pemenang senang, Aiman. Apabila tamat, contoh cikgu cakap tadi, okey, masa 2 minit. Kalau habis masa, kita akan tengok berapa ramai murid yang tinggal di dalam gelanggang. Okey. Contohnya, tim Aiman tinggal 2 orang. Oh, 2 orang. Tim saya tinggal 1 orang. Jadi Aiman menang. Jadi macam tu. Sama ada kita tengok menentukan bilangan, okey, ataupun sebelum masa habis tim kita dapat menyingkirkan semua pasukan lawan. Sebelum habis masa, pasukan lawan habis, kita kesingkirkan, menang. Okey, itu yang paling penting, cikgu. Ya, dua kaedah menentukan kemenangan. Tapi ada kumpulan yang jenis suka bertahan, cikgu. Okey. Bertahan, dia tunggu je, cikgu. Boleh ke macam tu, cikgu? Boleh, tak ada masalah. Cuma dia akan rugi masa. Itu dia. Ya. Dan kita risau nanti tak cukup ahli kita, kita pula yang kalah. Betul. Baik, cikgu. Jadi kita nak cerita lagi lanjut selepas ini. Tapi kita berehat seketika, cikgu. Baiklah. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, pasukan dodgeball lelaki negara MAD muncul juara apabila mengatasi Australia dalam aksi final pada Kejohanan Dodgeball Dunia 2022 di Edmonton, Kanada. KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini dalam slot menengah rendah dalam mata pelajaran pendidikan jasmani. Baik, cikgu. Ya, saya. Kita dah ada dah murid-murid kita ni untuk join kita punya pembelajaran, cikgu. Dah ready dah. Okey, jadi boleh kita teruskan lagi, cikgu? Boleh. Okey, jadi saya akan memperkenalkan dulu murid-murid yang akan bersama kita pada hari ini. Baiklah, dari sebelah kanan saya yang hujung sekali, Airil, Zarif, Akil dan juga Iqbal. Dan di hujung sana, Ramzi, Fadil dan juga Raimi. Okey. Jadi ini murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini, cikgu. Ya, untuk kita meneruskan pembelajaran kita. Okey, baik. Okay. Jadi, cikgu, sebelum kita nak mulakan pembelajaran kita ni, cikgu, apa kata kita buat regangan dulu? Boleh. Kita akan mulakan juga dengan sesi memanaskan badan dulu. So, jadi, kita ambil ruang masing-masing. Ambil juga sedikit ruang. Okey, so kita akan mulakan dengan jogging setempat dulu. Okey, kita start. Kita jogging dulu setempat. Bagi panas badan kita dulu. Okey. Alright. Okay. Bila kita dah rasa panas sikit badan kita tu, kita berhenti dan kita akan start buat dengan regangan. Okey, kita akan mulakan dengan regangan pula. Okey, kita tolak di atas dulu. Okey, tolak dulu ke atas. Okey, kira 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, turun. Kita tolak ke depan pula, ya. Ke depan, cikgu. Okey, ke depan. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ke bawah pula. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, Aiman. Jadi kita selesai buat sedikit regangan untuk persediaan kita untuk kita meneruskan pembelajaran kita, dan kita akan sedikit ada permainan sedikit. Okey, baik, cikgu. Jadi boleh kita teruskan, cikgu, untuk boleh, permainan kita? Boleh. Jadi kita ada dua pasukan, pasukan Aiman, pasukan A. Okey, Ramzi, Fadil dari akan dalam kumpulan Aiman. Okey, jadi di sebelah kanan saya ada kumpulan B.
Jadi kita akan bermain. Okey, selepas ni untuk meneruskan sesi pembelajaran kita, kita akan melakukan sedikit permainan dodgeball. Baru nampak macam mana pembelajaran kita pada hari ini. Betul cikgu. Kalau okay, tengok kumpulan belah sana tu, menanglah kami cikgu. Bila tentu lagi Aiman kena tengok ya, kita kena try dulu. Okey. Okey, okay, baiklah. Jadi boleh kita teruskan lagi. Boleh kita cikgu teruskan, kita akan terus masuk dalam gelanggang, okey? Okey, jom. Okey. Sedia? Sedia. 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 Okey, aktifkan bola. Okey, boleh-boleh menyerang. Okey, berkomunikasi, pakar sebelah rakan-rakan. Lancang strategi yang sepatutnya. Boleh menyerang, boleh menyerang. Hati yang lah. Okey, sekejap. Okey, sekejap. Baiklah, tadi nampak tak satu situasi tadi yang mana apa yang Iqbal balik kepada Aiman. Okey, tetapi Aiman dia step keluar. Okay, bila dia step keluar, sepatutnya Aiman mati atau tidak? Tak. Dia tak berani apa? Sebab? Okey, sebab bola untuk melantun dan mengenai badan Aiman. Sepatutnya kalau dalam sesi itu berlaku, pemain tidak mati dan tidak boleh disingkirkan sebab bola itu tidak aktif. Okey, nanti bila Aiman dah keluar, jadi maksudnya dia keluar secara sukarela, tak rugi pasukan kamu. Okey, jadi yang penting kita kena tahu jangan keluar, okey, sebab bola itu tak direct datang ke badan kita. Okey. Dia masuk balik juga. Dia tak boleh. Alamak. Kita doalah supaya dapat kawan-kawan dapat menangkap untuk menghidupkan Aiman kembali. Okey. Jadi kita teruskan permainan. Okey. Pulangkan. Okey. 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 Okey, kena. Keluar. Jalan, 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 jalan. Jadi tiga lawan satu. Teruskan, ada masa lagi. Satu, dua, tiga. Kau, kau, kau. Okey, okey. Keluar. Okey, dua tinggal dua. Lawan satu. Teruskan. Okey. Okey, jadi pemenang dalam mana ini adalah kumpulan B. Kerana dia akan menghabiskan tiap lawan dalam masa yang diperlukan. Satu pusingan lagi. Bagi peluang untuk bermain sekali lagi. Okey, tolong susun bola di tengah. Pasukan A sedia. Ya. Pasukan B sedia. Ya. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Okey, okay. Okay, dua-dua. Keluar. Okey. Sekejap, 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 sekejap. Okey. Nampak tak situasi tadi kedua-dua pemain disingkirkan? Okey, siapa boleh jawab kenapa? Sebab bola tadi baling kena kepada kedua-dua pemain. Kedua-dua pemain. Walaupun bola itu melantun, dia kena kepada pemain satu iaitu Ramzi. Lepas tu dia melantun bola itu kepada Fadil. Jadi kedua-dua bola pemain akan disingkirkan sebab bola itu melantun. Okey? Okey, faham? Okey. Dua-dua keluar. Jadi tinggal 4 lawan 2. Teruskan. Okey, Aiman telah melepasi garisan tengah. Okey, teruskan, teruskan. Okey, boleh. Okey, rancang betul-betul. Sama pasukan, rakan sepasukan. Okey, rancang elok-elok bagaimana nak menyerang tu. Okey, kita pegang bola, bola. Nice. Okey, okey. Terus. Go, go. Okay. Oh. Nice. Okay, kena kaki.
Baiklah, untuk tim ini juga boleh dengan kumpulan B. Satu lagi permainan, kita nak tengok macam mana kekuatan kumpulan A ni. Dah dua kali kalah. Jadi kumpulan A, cuba dapatkan mata untuk yang terakhir ni, boleh? Eh? Okey, kumpulan A sedia? Ya. Sedia? Ya. Kumpulan B? Sedia. Buat sikit? Sedia. Baru dia semangat. Baiklah, sedia. Okey, aktifkan bola. Okey, terus. Okey, kena kaki Ahiman, silakan. Okey, terus menyerang. Go. Okey. Long picker. Tiga lawan tiga. Ball picker bola. Ini dapat. Teruskan. Dua banyak. Baik, Akhil. Airil. Okay, teruskan. Raimi keluar. Okay, dua lawan dua. Teruskan. Okey, rancang bagaimana kamu nak menyerang ni? Tinggal dua lawan dua. Okey, keluar. Relax je. Kau ada banyak masa. Relax je. Teruskan. Ready. Teruskan. Okey, go. Kumpulan A. Baling-baling bola macam biasa-biasa. Ya. Penuh dan ada penat juga ya. Tapi itulah cikgu. Tim B ni kuat sangatlah cikgu. Memang sangat kuat. Sampai mengatasi tim kami. Dua kali. Itu dia. Dua berbalas satu. Taklah balik sangat. Okey. Jadi mungkin cikgu boleh ceritakan di antara poin-poin penting dalam perlawanan sebentar tadi cikgu. Baiklah. Okey, dalam sesi pertama tadi, okey, saya nampak Aiman keluar bila kena bola tadi. Jadi kenapa Aiman keluar? Saya keluar sebab bola tu dah kena kat saya cikgu. Jadi saya keluarlah. Okey, jadi untuk maklumat murid-murid yang ada di rumah tadi, sebab dalam situasi tadi, bola yang datang dari pihak lawan dia terkena lantai. Bila terkena lantai, kena pada Aiman, sepatutnya Aiman tak mati. Oh, iya ke? Jadi bila Aiman keluar tu, orang kata keluar mematikan diri sendiri. Okay, jadi sepatutnya tak boleh masuk balik. Tak boleh masuk balik kecuali ada rakan yang menangkap bola. Jadi itu maklumat penting tu. Jadi bila kena situasi tu berlaku sekali lagi, pastikan kita jangan keluar sebab bola itu dia kena lantai dulu. Kecuali kalau bola itu direct datang pada kita, kena kita, yes kita. Okey, tapi saya tengok ada sekali tu cikgu, okay. Bila tim B cikgu buat satu balingan, okay. Tapi terkena dua-dua pemain, dua-dua keluar cikgu. Betul, ada situasi berlaku tadi saya situasi berlaku pada pada Fadil tadi. Okey Fadil, cikgu nak tanya sikit, macam mana kamu boleh kena sekali dua tadi pihak lawan baling, kumpulan B baling kena kepada kamu dengan Raimi? Saya duduk dengan kawan saya tadi terlalu rapat juga. Okey, baiklah. Okey, itu jawapan yang tepat. Kenapa? Bila kita dalam permainan, kita duduk dalam satu pasukan, kita duduk rapat-rapat. Okay. Pihak lawan senang untuk mematikan kita. Serentak. Sebab bola tu boleh ada lantunan. Jadi kalau kita duduk jauh-jauh, kebarangkali nak kena serentak tu, orang kata tidaklah. Jadi bila macam tadi, dia terlalu rapat. Jadi kena serentak. Maknanya kena duduk jauh-jauh, cikgu. Kena duduk jauh-jauh. Tapi dalam perlawanan, tak silap saya, yang ketiga tadi, okay. Cikgu, ada satu sorakan, cikgu. Seolah-olah Iqbal ni hebat dalam perlawanan tadi, cikgu. Okay, sebenarnya apa yang berlaku sebenarnya tadi, cikgu? Okey, untuk murid-murid rumah, kalau perasan tadi, Iqbal, okay, dia telah memegang bola. Saya tanya sikit pada Iqbal sebenarnya. Situasi apa tu yang kamu buat tadi, masa situasi tu? Yang kamu pegang bola, kamu menahan bola tadi? Sebenarnya, saya nampak bola Fadil
terus ke arah saya dan saya fikir sudah terlambat untuk saya elak. Saya berasal yang saya ada bola dan saya boleh menggunakan bola itu sebagai perisai. Okey, jadi jawapan ni betul lah kerana apa? Sebab kita tengok, okay, bila kita dalam situasi permainan, kita mempunyai bola di tangan. Jadi kita ada satu orang kata advantage, okay, kelebihan untuk kita strategi bertahan. Jadi apa yang Iqbal buat tadi, betul lah jawapan dia. Dia menggunakan bola sebagai perisai. Jadi contoh pada orang yang tak ada bola, dia hanya boleh mengelak sahaja. Ya, elak sini kan. Tapi okay, macam Iqbal dia ada bola, dia boleh jadi perisai, dia boleh tank bola tu, dia boleh tolak bola tu. Jadi kelebihan kepada kita untuk bertahan. Jadi bila kita cikgu tengok tim B cikgu apa kelebihan yang ada pada mereka yang menyebabkan mereka boleh menang perlawanan tadi cikgu? Okey. Soalan yang baik Maksudnya kita tengok tadi situasi permainan, kumpulan B bermain. Okey, dia memenangi dua perlawanan. Okey, boleh dikatakan, okey, bila kita tengok mereka punya strategi menyerang dan bertahan. Bila dia pergi menyerang serentak. Dan bila bertahan, dia mundur ke belakang. Jadi saya nampak pasukan Aiman ni struggle sedikit. Macam mana nak matikan mereka? Sebab bila mereka tu Iqbal tank. Bila nak baling, dia jauh ke belakang dan dia duduk jarak-jarak. Itu saja yang baik sebenarnya. Sebab tu kita dapat menangi 2-1. Tapi boleh terima dengan seadanya. Sebab saya baru belajar. Tapi masalah cikgu ni orang target saya dulu. Itu strategi mereka. Mungkin paling kacak rasanya dalam tim. Okey, baik. Tapi kita nak ucapkan tahniah lah kepada pemain-pemain kita. Tepuk sikit. Okey. Sebab mereka melakukan satu tugasan yang cukup baik. Sebentar tadi dapat memberikan palingan, dapat mengelak, dapat melakukan kerja-kerja dengan baik sebentar tadi. Dan saya mengakuilah mereka ni hebat, cikgu. Betul, mereka ada semua kemahiran dalam rasbol tu. Betul. Kejap mereka elak, kejap mereka baling dengan pantas. Kejap mereka tank bola tu, dia mengadang. Sekejap dia membaling. Jadi lengkap kemahiran-kemahiran dalam rasbol tu mereka dah aplikasikan dalam permainan mereka. Okey, baik cikgu. Okay. Jadi kita nak berehat seketika. Baiklah. Para penonton, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. Tahukah murid-murid, pasukan Dodgeball Malaysia MDF bertanding di Kejohanan Piala Dunia Dodgeball di Cairo, Egypt pada 14 hingga 19 Disember 2022. Semoga maju jaya. Didik TV KPM. Okey, in, out. Okey, selesai kita punya penunjukan badan juga. Yang mana tadi kalau kita buat regangan, bukan setakat itu saja, banyak lagi regangan yang perlu kita buat kan. Ada juga jangan lupa untuk penunjukan badan supaya mengelakkan daripada apa cikgu? Kecederaan. Kecederaan. Baik cikgu, kita melihatkan bahawa murid-murid kita dah dapat menguasai topik pelajaran kita pada hari ini. Mungkin cikgu nak uji mereka ke? Boleh. Okey, jadi untuk segmen ini saya akan bertanya dua soalan. Satu soalan untuk kumpulan A dan satu soalan untuk kumpulan B. Boleh kita mulakan kumpulan B dulu boleh? Okay, silakan cikgu. Baiklah, untuk kumpulan B, soalan daripada saya. Tadi kamu dah bermain, okey. Jadi apa strategi kamu dan kamu susun untuk strategi menyerang kamu dalam permainan dodgeball tadi? Saya nak jawab. Okey, silakan Airin. Pertama sekali, dalam tim kita orang, pertama sekali yang kita kena buat adalah untuk merancang strategi. Pertama sekali, jika kita tengok pada permainan kita orang akan berpusu, dua pemain akan berpusu untuk mengambil bola dan kita orang akan paskan kepada teammate yang lain so dia orang boleh terus baling ketika pihak lawan sedang mengambil bola. Itu yang pertama. Kedua, kita kena tujukan kepada pemain yang tiada bola dan pemain yang macam leka mungkin dipandang ke belakang dan sebagainya. Dan yang ketiga, kita juga mestilah cekap dan perhatikan keadaan sekeliling supaya kita boleh tahu mana satu yang ada kelemahan tersendiri. Patutlah dia menang, cikgu. Patutlah. Macam-macam strategi dia. Lengkap cikgu macam dia. Patut Aiman ini susah nak mengelak. Betul, cikgu. Kalau kalian keluar, awal keluar. Awal sekali. Okey, dengar strategi mereka kan? Itu dia. Okey, jadi tanya kumpulan B. Okey, kita teruskan satu soalan untuk kumpulan A. Okey, kumpulan A. Apa yang kamu aplikasikan strategi bertahan kamu semasa bermain tadi? Tadi menyerang bertahan pula. Okey, silakan. Strategi bertahan kami, kami tidak baling bola semuanya sekaligus. Okey, bagus. Okey, Raimi? Sepatutnya kita kena duduk jarak-jarak. Tapi macam salah kami juga sebab duduk dekat-dekat.
Lepas tu lagi senang mereka semua nak. Memang dia dah aim betul-betul dah lock kat itu. Okey, jadi strategi tu kena jarak-jarak? Ya, betul. Okey, bagus. Okey, seterusnya Ramzi? Bagi pendapat saya lah, kita mestilah mengandang menggunakan bola yang kita ada dan fokus pada orang yang mempunyai bola yang balik kepada arah kita. Okey, jadi bagus jawapan ketiga-tiga kamu. Okey, boleh diterima sebagai salah satu strategi bertahan dalam permainan dodgeball. Macam okay. Saya tadi, cikgu. Okey. Saya mati bila saya balik tu kena tau pemain lawan. Uh-huh. Tapi saya mati. Mungkin sebab saya terlebih daripada gelanggang, mungkin itu kesilapan ke. Okey. Bagus ya. Sebenarnya tadi untuk murid-murid di rumah, tadi ada situasi tadi bila Aiman berlari, mungkin dia semangat, dia dah tak nampak barisan terang tu. Dia terlalu excited. Jadi dia bounding sekuat hati. Palingan tu dah cukup padu dah. Tapi sayangnya dia melepasi garisan tengah. Bila kita melepasi garisan tengah, habis mati. Tak boleh. Kita baling paling maksimum pun kita kena berada di sebelum garisan tu. Garisan kita susun bola tu. Jadi Aiman tak boleh melepasi. Sama juga untuk perhatian murid-murid di rumah. Jadi kalau kamu nak main dodgeball, pastikan line tengah tu juga kamu tak boleh jatuh. Bukan saja line tengah, ya Aiman. Line tepi, line belakang, kita tak boleh keluar daripada gelanggang. Tadi saya nampak cikgu Zarif, dia pusing-pusing. Dia main kejar-kejar ke apa tadi? Mungkin itu strategi permainan mereka. Kita nak tanya Zarif boleh cikgu? Boleh, silakan Zarif. Dia buat apa tadi sebenarnya? Ya, betul kata Abang Aiman. Itu ialah salah satu strategi kami. Dia punya tujuan dia adalah untuk mengelirukan pihak lawan. Jadi itu dia. Sebab saya nampak tadi Zarif dia tak bertindak untuk menyerang sangat. Ya. Tapi nampak macam mengelirukan keadaan. Ya. Dia bergerak. Dia sentiasa bergerak supaya pihak lawan tak dapat, orang kata, dapat marking kat mana kedudukan sebenar si Zarif ni. Kejap dia ke kanan, kejap dia ke kiri. So dia mengelirukan pihak lawan. Okay. Sama juga kalau nampak satu situasi tadi untuk murid-murid di rumah. Tadi kami nampak tadi Iqbal, dia mengambil bola, dia susun bola, dia berada di agak depan. Kan? Padahal dia tinggal seorang je. Untuk apa susun tu? Jadi dia susun tu, dia seolah menarik perhatian pihak lawan untuk baling dia. Okey. Tapi sebenarnya dia dah ada beberapa jibu lah. Kelebihan pada dia, dia boleh baling dengan pantas. Sebab tu dia duduk di depan. Tetapi kalau dia tidak ada perisai, saya yakin dia tidak akan berada di depan. Okey. Itu strategi menyerang. Okey, saya nak tanya Iqbal lah. Sebab tadi saya nampak Iqbal macam, kita balik, jom kita balik. Dia ajak kawan-kawan dia untuk baling bersama-sama. Itu strategi apa tu Iqbal? Itu strategi daripada rakan pasukan saya iaitu Airin untuk cepat bunuh salah seorang daripada pihak lawan. Oh, betul cikgu. Cikgu boleh ulas sikit tak? Okey, baiklah. Aiman, apa yang Iqbal cakap tadi dengan rakan pasukan dia sebenarnya? Dia tengah melakukan komunikasi, kerjasama dalam pasukan. Mereka, saya percaya mereka telah berpakat, okey, mengumpul bola dan baling serentak ke satu sasaran. Nampak tak bila kumpulan B ni baling, dia akan baling serentak ke satu sasaran sahaja. Tak boleh lari mana? Memang tak boleh lari. Sasaran yang kena tu datang bola serentak, memang akan susah nak lari. Dan daripada mereka baling, orang kata tidak ada arah tuju, lebih baik dia kumpulkan bola, dia berpakat, berkomunikasi sesama rakan pasukan dan baling ke satu sasaran. Baik, cikgu. Tadi kita nampak pasukan kumpulan A ni, cikgu. Yang mana tinggal seorang-seorang dah, cikgu. Ya, betul. Selamat dia tak nangis, cikgu. Raimi, ya. Raimi. Okay. Jadi, bila dah tinggal seorang-seorang tu, apa yang Raimi buat? Sepatutnya, pertama sekali kita kena fokus. Fokus. Betul lah tu. Bola tu dia boleh datang setiap sudut. Macam kejam dari sana, kejam dari sini. Dia datang sebentar. Jadi, kita kena fokus. Yeah, dalam permainan cikgu kita kena fokus. Kalau kita lalai, kita kena balik. Walaupun dia tinggal seorang. Walaupun tinggal seorang. Kita kena perhatikan betul-betul mana datang bola tu nanti. Mungkin ada tak kesimpulan ataupun rumusan dalam pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Okey, baiklah. So kalau kita dah tengok tadi secara keseluruhannya, okey, murid-murid dah dapat bermain permainan dodgeball itu mengikut peraturan yang kita tetapkan. Okey. Dan juga kalau kita tengok tadi, mereka dah mampu untuk melakukan ataupun merancang strategi untuk menang dan juga bertahan, menyerang, dan kita nampak juga mereka ada berkomunikasi sesama mereka di dalam rakan sepasukan mereka, dan mereka merancang sesuatu untuk menang tu. Jadi untuk menang tu mereka berkomunikasi lah. Itu satu benda yang sangat sihat.
Baiklah, okay? Cikgu. Jadi bagaimana dengan pentaksiran pembelajaran murid-murid kita pada hari ini, Cikgu? Okey, secara keseluruhannya, kalau kita tengok juga untuk maklumat murid-murid di rumah, okey, secara keseluruhannya, murid-murid sekarang ini dapat menguasai kemahiran. Kemahiran yang kita apa kata aplikasikan di dalam permainan dodgeball. Jadi kita nampak mereka ni melakukan aktiviti yang sangat menyeronokkan. Ha. That's why kita nampak kan boleh dikatakan permainan ini ialah permainan rekreasi. Yeah. Dia happy, dia seronok, dia bergelak ketawa kan. Tetapi masih lagi ada konsep bermain tu. Yeah. Jadi di manakah murid-murid kita ni nak rujuk untuk pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Okey, baiklah. Untuk makluman semua, untuk mendapatkan bahan rujukan ini, okey, murid-murid yang berada di rumah boleh rujuk di pelantar di 5KPM. Itu dia. Dan kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Faizul dan juga murid-murid kita pada hari ini. Tahniah sebab menang. Tapi kejap lagi kita lawan sekali lagi, okey? Sebab saya dah tahu dah strategi mereka ni. Jadi mereka pun dah tahu strategi Aiman bertahan tu. Jadi insya-Allah lepas ni kita akan lawan sekali lagi, okey? Dan murid-murid di rumah, pastikan hidup anda menjadi lebih cergas selepas ini. Baik, saya Aiman Supian mengundurkan diri. Bye-bye, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.